còn đảo bên trên là liên quan đến จะค่อยตรงคันทายไทยชิวเดี๋ยวจะค่อยตรง
side lagi. Fokus, eh? Fokus. Macam main macam first tadi bagus, okey? Ha, main belakang-belakang. Thank you.
serve belakang kan. Thank you.
lah. Yang pilihan nombor 3 dia tak mau main. Dia balik turun lah. Suara dia ada. Budak tu Penang tu, dia dah Penang. Dia yang botak baju biru tu, dia dah balik. Dia tu Penang sama bapak dia dulu. Masa Raya punya umur. Training dekat Cemun. Dia every minggu, dia dari Penang dia drive datang ke Cemun je training sana. Tinggal sana 2 hari ke 3 hari macam dekat KL. Every Sunday lepas habis training balik Penang. Masa tu dia main average je. Masa tu dia baru form 13. 12, 13. 13 baru dia masuk Penang. 13 ke 14. Ni baru dia jumpa. Dah besar tu. Balik ke Penang lepas ni, balik Penang kan ni. Baru lagi satu tolong. Parents committed lah. Tolong. Dia Penang nombor 1. Ada 16 nombor 1. GP circuit sama champion. Saya nak drive dia jauh-jauh, tak larat lah. Tapi pun heran kenapa Penang pun mabuk juga sempat training dia. Tapi masa dia pergi kat Jumun tu pun bagus. Cikgu tu bagus, Mr. Kong. Mr. Kong tu bagus juga. Dia free, dia bagi free training. Semua training, lepas tu paling kan. Saya habis minum berat mesti sana. Training, bagus je punya. Jangan susahkan diri, main biasa.